Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua pelajar saya pada pagi ini. 73 orang akan masuk daripada masa ke semasa. Okey, sebelum kita bergerak dengan lebih jauh, secara ringkas-ringkas je hari ini, kita santai-santai, borak-borak je hari ini. Okey. Saya nak dapatkan feedback daripada semua pelajar saya berkaitan dengan keseluruhan chapter daripada chapter 1 sehingga chapter 9. Okey. So saya nak dapatkan maklum balas daripada semua apa yang you dah belajar. Jom kita share. Saya tak perlu sebut nama lah eh. So masing-masing rasanya tak segan silu kot sebab kita ber-online ni kan. Okay. Setakat mana je lah yang you boleh faham, saya pun nak dapat juga feedback. Sebab kita semester ni kita tak ada final exam eh. Kita cuma ada continuous assessment saja. habis retest untuk 14 orang yang ada masalah hal-hal lain tu, dan kita akan tetapkan pula lagi 40 markah lagi 20-20 assessment 1 dan juga assessment 2 itu pun kita jawab melalui online juga. Okay. Everybody need to be ready lah sebab semester ni tak ada final exam. Kalau saya dulu di UiTM, bila subjek IT ni tak ada final exam, jadi potential untuk kita score A tu tinggi. Jadi you carry forward 60-40 lah eh. Kalau tak silap saya 60 you punya lab dengan project kan. Lab dengan project. 40 lagi tu adalah adalah okey. Kita buat refleksi sikit pagi ni. Senang cerita chapter 1 sampai chapter 9, chapter mana yang you all paling suka? Ha, macam itulah. Yang you rasa suka. Satu chapter pun okey. Then you cerita lah. Okey. Cepat. Any respon? Sama je macam dalam kelas. Putri, jawab Putri. Kita buat refleksi je hari ni. Putri. Ya. Yeah. Ah, jawab soalan saya. Tak kira lah mana-mana satu chapter ataupun secara keseluruhan you nak share. Ha. Putri, awak tidur ke? Tak. Ha. Jangan buka buku. Tak perlu buka buku. Ni bang. Sense saja, sense. Morning, Sam. Oh, morning, Komati. How's the island? Saya suka chapter 1. Okay. Sebab senang nak faham. Okay, selain pada tu? Selain daripada tu, saya faham apa itu data. Okay. Data tu ada
structure data. Okay. Lagi ada machine generated. Human generated. So okay. Tahu beza pasal machine dengan human. Okay, good. Alright, thank you. Yang lain? yang apa-apa yang terlintas di fikiran lah, ataupun you boleh je kaitkan dengan isu COVID sekarang, ataupun mana-mana isu, benda tu sebenarnya related. Itu yang kita nak tahu. Kenapa saya tanya disebabkan oleh you kena ingat, daripada sekarang you kena asah diri you untuk berkata-kata, meluahkan sesuatu maklumat ataupun idea, supaya perkara ini sentiasa boleh didengar oleh employee. Okay, you punya boss esok-esok bila you berpraktikal esok. And saya tak nak pelajar saya menjadi seorang pelajar yang pasif. Okay, bila you habis sahaja IT punya ni, bila you pergi ke LI, you cerita macam seluruh satu dunia you tahu pasal IT. Tapi rupanya kacang lupakan kulit je. Ha, tu cerita dia. Sebab tu you kena aktif. Ha? Sebab sekarang ni usahawan perlu tahu berkaitan dengan IT. So this is the opportunity for you to get as many information from your lecturer. Tak apalah, siapa nak interframe dalam you all punya tu pun boleh. Bapak you ke, mak you ke, mana ni lecturer hang ni aku nak tengok. Menggema-menggema ni, tengok ni ada ni. Pensyarah kebenaran. Panggil ayah tu, mak tu. Main sini mak interframe sekali. Boleh lah tengok mak masing-masing. Kucing ke dia tak boleh, tak ada kucing. Kucing kacau dia, tak kisah. Kerja ni macam-macam. Duduk kat kandang ayam, bayam ke. Ada ni. Kan? Yang dekat laut pun ada ni, tengah menjala. Okey, cepat refleksi. Saya suka, alah bercakap lah Alia, dia boleh main typing-typing pula. Hai, hitam saya nak baca. Kebenaran, tak suka membaca. Saya suka chapter 2 sebab dia lebih kurang macam saya. Ha? Apa hal pula? Biar betul. Alia cerita sikit. Apa Dr. Ian lah? Malu tak malu apa sebab dia lebih kurang macam saya? Yang dah pernah belajar sebelum ni. So macam mana perkaitan IT dengan subjek lain ni penting? Ni awak nak tanya saya ke? Macam mana ni? Ke awak tanya Adha ni? Ada. So macam perkaitan IT dengan subjek lain ini penting. Alia, mana Alia? Bukan anak aku. Anak aku tidur. Alia. On mic. Doktor. Awak cerita sikit berkaitan IT dengan subjek lain tu macam mana? Macam dalam chapter 2 ni ada competitive advantage. Okay. So yang ni saya dah pernah baca dalam retail. Okay and then saya boleh macam faham lah perkaitan IT ni, macam kita perlu tahu yang IT macam nak cakap. Macam mana nak cakap, betul lah apa cakap tu? Macam teknologi penting lah dengan subjek yang macam retail and business yang lain. Sebab sekarang kena ingat IT adalah pilar utama. IT adalah pilar yang utama. Walaupun dia kata keusahawanan itu nak bagi menampak dan merancakkan misi dan visi sesuatu agenda itu. Sebab kalau kita kata okay, IT, jadi tak ramai orang yang tahu tentang IT. Bila dia kata okay, pilar utama adalah keusahawanan, jadi di dalam bila keusahawanan tu dia ada pelbagai, finance, ada retail, ada IT is the main core. Dia macam-macam. Tu kita kena ingat. So sebab tu lah kenapa subjek IT ni diperkenalkan. Sebab tidak boleh tidak IT ni
Di dalam sistem kita tak implement, tak boleh. Even though you berniaga pun you pakai IG dengan FB. Betul? Kan? Ha, itu kita kena realize. Kita tak boleh tinggal IT sebab kita hidup pun tidur pun dengan dia. Kita kahwin pun dengan dia. Kan? Untuk kita hidup di arena orang kata apa, zaman 5G ni, the most important things in for the human is handphone. Kalau kita tengok norma hidup kita, bukan kata COVID ni, norma hidup kita pun dah berubah. Sebab apa? Handphone tertinggal dalam kereta kelang kabut macam anak ataupun kucing lemas dalam kereta. Takut telefon cair lah, orang telefon itu ini dan sebagainya. Kan? Sebab apa? Information ni accessible information ni almost everywhere. Kan? Yang paling banyak kita tengok Facebook. Bukannya kita nak melihat maklumat-maklumat yang lain. Kan? Tu yang mana sebenarnya hari ni kalau kita tengok chapter yang nak saya ketengahkan ni adalah ada berkaitan sebenarnya dengan apa yang you jawab. Alia, dia ada perkaitan dengan retail . Dia ada perkaitan dengan retail. Okey, saya nak saya nak dengar lagi refleksi yang lain. Please. Assalamualaikum Doktor. Salam. Okay, saya bagi sedikit saya punya refleksi lah daripada tajuk favourite saya. So, saya punya one of my favourite subject macam chapter 5 pasal yang ada etika-etika tu. Pasal etika tu. Saya rasa tajuk ni macam penting lah, especially kalau kita buat business online. Sebab kalau kita macam baru-baru ni ada satu isu yang berlaku dekat satu company besar dekat Malaysia. Di mana dalam company ni dia ada ada masalah dari segi copyright design. Dia ada buat satu tudung, and then tudung dia tu dikatakan mempunyai copyright issues lah dengan brand-brand yang lain. So so daripada macam chapter ni, saya tengok macam pentingnya bila kita ada copyright dalam kita punya brand kita. Maksudnya macam tu. So sebab bila orang nak ciri design kita ke apa ke, kita dapat protect kita punya business lah. Macam tu. Okay, lagi satu, bila kita buat business, kita kadang ada setengah online shopping ataupun business kita selalu di-hack oleh orang-orang yang tak bertanggungjawab lah. So daripada orang yang tak bertanggungjawab ni, diorang akan godam kita punya website kita, dan dia akan menjejaskan the whole reputations of our business. So daripada situ kita macam tak ada protection yang bagus untuk company kita. So bila kita ada penggunaan IT yang baik, kita dapat ada ilmu IT tu dalam business. So kita boleh apply kita punya pengetahuan IT itu dalam business kita untuk mengelakkan daripada masalah macam copyright ataupun yang tak rompak, software palsu, hackers, virus macam tu lah. Itu sahaja daripada saya ni. Terima kasih. Oh, bagus lah. Ada awak boleh jadi pencerah. You punya explanation tu quite okay lah. Kalau esok-esok jadi pencerah ataupun pengajar tu, you boleh mengajar lah. Cara you explain tu sangat memuaskan. Sangat baik . Baik, yang lain? Ni siapa ni yang duduk pegang pen nak kerja nak menulis yang ni? Ha. Cepat. You lah. Saya punya chapter saya suka bab 3. Sebab dekat bab 3 tu ada supply chain management. Benda tu setiap kali subjek mesti ada. So kalau supply chain management tu kan kena ikut urutan kan. Aku suka bab tu. And then saya ada suka BTR, ERP. Dekat IT baru saya jumpa. Oh, apa itu BTR, ERP, CRM. Lain? Apa yang you faham tentang ERP, CRM?
Okay, kalau CRM, dia customer relationship management. So macam kalau kita ni IT kan, kalau saya nak jadi usahawan, saya kena tahu apa customer saya nak. Daripada okay, cuba. Okay, cuba you all relatekan dengan situasi semasa. Macam Mani ada bagi tahu tadi tu. Cuba you relate sedikit dengan kefahaman chapter tu dengan situasi semasa sekarang. Janganlah tengok cicak. Tak COVID-19 ke, tak COVID ke. Tak kisah. Dia tidak semestinya COVID-19. COVID-19 ni dia memberi impak yang secara total. Kalau kita tengok secara total, almost keseluruhan hidup kita turn into 360. Jadi based on chapter 3 tu tadi. Saya nak dengar satu contoh ataupun situasi. Tak kira lah you nak ambil musim COVID ni ke apa, tu terpulang. Sebab hari ni kita nak buat refleksi saja, kita nak berbincang sahaja. Tengok cicak. Okay lah, kalau contohlah musim raya, saya lately ni saya tengok ni Alofa punya tiga. Okay, ni Alofa, okay. Ni Alofa. So dia macam dia ada internet customer relationship management dengan macam sekarang ke COVID-19 kan. So sekarang ni dia banyak buat dekat live dekat Instagram. So dia akan bagi tahu update, okay tudung sekarang ada tudung ni, dia ada bagi tahu corak ni untuk raya. Saya suka part tu. Lepas tu dia ada cakap juga, dia akan buka collection. Contohnya collection tudung dengan collection baju, dia akan datang untuk raya. So dia tahulah customer relationship dia. And then banyak customer macam bagi dekat upload dekat dia punya Insta tu, dia kata, akak bagilah ni kali ni, akak bagilah sorak ni, akak saya suka sorak ni. So dari situ ni Alofa boleh interact lah juga. So dia adalah usahawan yang berjaya. Okay. So sekarang kita nampak lah banyak sebenarnya medium-medium yang kita boleh guna pakai. Sebab tu lah previously kalau you all ingat lagi apa yang saya kata berkaitan dengan personalization tu. Jadi tidak boleh sesuatu perniagaan itu orang kata apa, tidak mengambil maklum balas daripada pelanggan. Yeah. So perlu ada maklum balas lah daripada pelanggan. Okay, macam mana yang lain? Yang lain macam mana? Yang lain ni dia on. Lepas tu dia sambung tidur. Mana ni yang lain? Tolong buka video. Kalau si siapa nama Mustaqim yang apa nama ni, skrin pecah pun boleh buka ni. Tolong buka. Tolong on. Assalamualaikum pakcik. Okay, salam kat ayah. Mana yang lain ni? On. Yang pergi shopping komplek tu tak payahlah on. Nak tengok juga rupa student saya ni dah kembang ke, kembang semangkuk ke macam mana. Asyik muka saya je. Ai, dah left. Kejam betul. Saya kat tempat kerja, doktor. Kau kerja apa? Musim COVID ni kau kerja ke? Boleh ke kerja? Saya kat tempat kerja. Noraini, kau LI ke apa? Tak faham. Okay. Baik. Semuanya nak dengar suara kebenaran. Okay. Right. Okay, semua dapat tengok? Chapter 10. Dapat? Okay, baik.
Okey, hari ni tadi ada daripada apa ni kawan kita yang menyentuh sedikit berkaitan dengan supply chain management supply chain management. So extending the organization. Okey, kenapa saya buat refleksi sedikit pada pagi ni adalah untuk kita warm up sahaja warm up dan kita nak cuba recall balik, okey, kita recall balik kita punya apa nama ni ilmu-ilmu kita, sebab ilmu ni dia kena praktikan. Baik. Okey, kita nak berbincang hari ni sedikit dalam masa setengah jam ke 45 minit berkaitan dengan supply chain management So describe supply chain management along with its impact on business. Okey, saya rasa kita melihat supply chain ini bergerak. Terutama sekali impact dalam masa COVID ni kita tengok barang semua orang beli habis. Jadi kebenaran daripada pihak Majlis Keselamatan Negara, makluman daripada menteri, lori-lori yang menghantar barang makanan, yang supply makanan saja yang boleh bergerak, betul? Kan? Dan takpelah, identify three technologies that are reinventing the supply chain. Takpe, itu nanti kita bincang daripada masa ke semasa. Baik, berkaitan dengan supply chain. So, kita kena ingat kita hidup di dalam zaman smart. Smart school, smartphone, smart whatever smart. Okay, people need to become a smart and smarter. Okay. Tidak boleh tidak sekarang orang kata apa, masyarakat tak smart. Macam kami pun, pensyarah pun diberi arahan, tidak boleh tidak ada arahan ni apa nama, perkataan yang kata tak boleh nak akses pelajar dan sebagainya. Okey, disebabkan oleh kita hidup di dalam ruang lingkup teknologi, so teknologi yang telah menjadikan kita hamba. Jadi kita terlalu bergantung dan kita kena bergantung kepada teknologi kerana teknologi itu memudahkan kehidupan insan. Itu saya call punya tagline tu. Kan? So, hubung daripada masa ke semasa. Bagi macam mana perhubungan telekomunikasi itu berlaku, dia ada supply and demand, macam itulah juga dengan supply chain management ni. Baik, kita tengok video sekejap. Kita tengok video sekejap. Kita, yang saya nak tunjuk ini adalah tiga era. Tiga YouTube, tiga era. Era digital, era smart dan juga future. Dia ada tiga. Dan di sini dengan adanya YouTube ni yang saya nak tunjuk berkaitan dengan supply chain ni, you boleh bezakan. Okay? Di mana kita sebenarnya? Selama ni kita hanya dengar Industrial Revolution 1, 2, 3 dan terbaru adalah 4. Tetapi we are not given them. Kita tak ambil peduli pun. Okay, yang kita ambil peduli adalah teknologi. Sebenarnya di dalam Industrial Revolution 4 itu adalah teknologi yang menggerakkan inovasi ini apa Industrial Revolution tersebut. Okay, tu saya kata bila ada yang nak masuk, macam mana nak masuk? Laptop ni kecil. Sekejap ada yang nak masuk? Tak ada pun, tak ada keluar apa-apa notification pun. Macam mana tu? Kalau ada nanti saya admit. Saya admit, tak ada masalah. Cuba check tengok di pihak apa you yang nak masuk tu, mungkin ada something wrong ke macam mana. Sebab seingat saya meet ni dia boleh masuk sehingga 250 orang. Okay, alright. Berbalik kepada tu tadi, YouTube tadi. Okay, saya tunjuk era digital dulu, then kita discuss, pergi kepada era smart dan pergi kepada era future. Okay, so everybody be ready. Alright. Okay, kita tengok dulu era digital. Nampak tak? Advances in digital technology are having a huge impact on the world around us.
and leading to big changes in customer behavior. Today, connected customers behave digitally, responding to social media trends and taking part in online conversations across a vast interconnected global community. However, many supply chains can't keep up. That's because they're structured in a very traditional and sequential way. Let's take a look at how a typical company with a traditional supply chain would react to a sudden peak in demand. A celebrity posts a picture of a bag on Instagram, creating excitement and generating a sudden demand for the product across the world. The bag manufacturer's demand forecast was based on a backwards look at previous sales. So, when their sales reports show their product has sold out unexpectedly, they wake up and go into firefighting mode. The company adjusts its forecast to reflect the new level of demand and then realizes that they don't have the materials or the production capacity to make replacements. So they call their suppliers, but they don't have the materials available. The bag manufacturer asks them to order new materials and expedite shipments, leading to additional costs. Finally, when the materials arrive and the products are produced, they then have to be transported to the stores. This wasn't planned for in advance, which means premium shipping costs. All in all, it has taken the company around 4 months to replenish their product. Unfortunately, the customer just wasn't going to wait that long, and in the meantime, they bought a similar product from a rival manufacturer. In the end, with the unplanned additional costs and the unsold products, our bag manufacturer actually made a loss out of the whole experience. But it doesn't have to be like this. We believe that traditional supply chains must evolve into connected, smart, and highly efficient supply chain ecosystems, with layers to address customer solutions and digital operations. Companies who are able to set up and run customer solutions and digital operations ecosystems empower themselves to proactively manage and efficiently fulfill customer needs across multiple channels, quickly identifying changes in demand and organizing their supply chain accordingly. In this way, they can turn their supply chain into a real competitive advantage and use it as an enabler for new digital business models. Let's look at how a company with a digital supply chain would have reacted to a similar peak demand situation. The company's proactive sensing capability, including social media tracking, identifies a peak in demand early. The production plan is adjusted automatically, thanks to a direct link between demand and manufacturing. At the same time, an updated demand plan is shared with all relevant suppliers, who immediately include the new requirements in their material planning and adjust their manufacturing priorities accordingly. Meanwhile, the customer can track the order's progress, keeping up to date on when it's being manufactured and when it will be delivered. And throughout the process, the supply chain transparency solution monitors relevant supply chain data from a variety of internal, external, structured, and unstructured sources, enabling proactive risk management. For the last mile delivery to the customer, the company leverages an established flexible logistics network with a shared infrastructure. The result? Companies that leverage a digital supply chain operate with the versatility and agility that's needed in the digital age. That means happy customers and flowing profits. Supply chains are extremely complex organisms, and no company has succeeded in building one that's truly digital yet. The companies that get there first will gain a huge advantage in the race to Industry 4.0 and will be able to influence the technical standards for the future of their industry. Okey, nampak tak? Nampak tak? Guys, respond. Okey, alright. So, kita tengok dekat sini. Okey, kita tengok dekat sini. Digital, okey? Digital. Kita tengok macam mana supplier, store sebagai contoh yang dia bagi tu, DigiCo and apa nama, One tu. Okay, bagaimana supply chain itu berlaku. Okay,
supplier communicate dengan kedai, production pun communicate dengan kedai, customer pun communicate dengan kedai, consumer pun communicate dengan kedai. Okay. Last but not least, di peringkat distribution ni sebenarnya lebih lebih kritikal kerana dia kena sentiasa memikirkan kaedah dan cara terbaik untuk menyenangkan apa nama ni satu-satu proses penghantaran. Okay. Kalau kita tengok dekat gudang supply chain tu sendiri pun terlalu automated. Tapi kalau dalam digital ni, kalau dalam digital ni dia fungsi supply chain itu terhad, okay, terhad. Tetapi macam dia kata, dia ibaratkan seperti zarah-zarah ataupun orang kata apa, benda-benda kecil yang sangat rigid, sangat detail, sedetail-detailnya supply chain ni. Sebab dia antara pada saya orang kata apa, servis yang perlu ada kemas kini dari segi teknologi. Kalau dia tak ada dari segi teknologi, tak dapat support pada teknologi, memang susah. Okay, memang susah. Supply and demand tu berlaku, tetapi dia akan jadi macam too slow. Contoh, kalau kita tengok masa COVID ni, ni kita lari topik sikit saja. Mesin ATM yang kehabisan duit. Okay, mesin ATM yang kehabisan duit. Bila habis duit, nak dapat respon daripada pihak bank untuk keluarkan satu-satu proses itu makan masa. Ambil masa sampai 3 hari. Okay. So, hanya security saja yang boleh membawa duit tersebut. So, tidakkah kalau kita fikir, tidakkah bank memikirkan satu kaedah yang paling cepat, okay, paling cepat, di mana duit yang disimpan di dalam bank itu dikeluarkan terus ke dalam mesin. Itu satu kaedah. Tetapi pihak bank masih lagi orang kata apa, beroperasi dalam skala semi manual. Okay. Dia pergi kepada teknologi, tetapi pada saya dari segi SOP-nya masih lagi kepada SOP lama. Kalau ada yang baru pun mungkin sistem, tapi dari segi proses, dari segi proses itu yang saya nampak. Itu pun kita kata sebagai, walaupun dia adalah produk yang ditawarkan, supply and demand lah, sebab kita demand kita nak duit, okay, kita nak keluarkan duit. Kalau dah beratur panjang sampai lebih daripada orang kata apa, nak pergi ke shopping complex dan sebagainya, tua muda tu okey lah, tua yang jadi masalah ni kan. So, bank sepatutnya memikirkan satu kaedah. Sebab bila mesin itu habis, sebagai contoh di Bank Simpanan Nasional, sepatutnya duit yang disimpan daripada Bank Simpanan Nasional tu sepatutnya dia perlu ada reserve. Mungkin SOP dia lah pada saya. Jadi you nampak kan? Nampak jelas kan? So, apa yang kita nak sekarang ni, macam bank lambat disebabkan oleh kita kena tunggu duit itu datang untuk dimasukkan. Sedangkan kita sendiri tertanya-tanya, takkan bank sendiri tak ada duit? Kenapa tak keluarkan duit daripada bank yang dikutip tu masuk ke dalam mesin ATM itu? Ini contoh-contoh untuk saya fahamkan you all lah. So, lain daripada supply and demand macam kes Nilofa tu tadi, cuba mempromosikan produk baru dan sebagainya disebabkan oleh bila lockdown, berlaku lockdown ni, banyak perkara yang kita tak dapat buat. Okay? Kita tak dapat buat, contohnya kita keluar. Itu saja. Aktiviti di dalam rumah, kita boleh buat. Tertidur, termakan, mengumpat. Itu kebenaran. Tak pernah menipu. Kan? Jadi, kita perlu lakukan sesuatu. Okay, you all duduk dalam rumah lockdown, tapi kelas berjalan seperti biasa. Sebab apa? Ada kemudahan internet. So sekarang ni, unsung hero yang orang tak dendang sekarang ni, orang yang jaga server. Kan? 24 jam, tak tidur malam, mungkin shift 2-3 shift untuk kuatkan bandwidth. Now is about time for us to merasakan
how best technology 5G is. Okay, so instead of saya rasa rata-rata saya rasa bukan setakat pensyarah, saya rasa pelajar pun perlu update device masing-masing. Maksudnya simpan duit sikit, belilah handphone yang canggih-canggih ni, sebab kita perlu ada telefon canggih ni bukan sebab kita nak menunjuk-nunjuk, tak, sebab keperluan. Telefon itu bukan dah menjadi kehendak tetapi keperluan sekarang. Contoh, saya pergi ke KB Mall dengan kawan saya semata-mata dia nak cari webcam. You just imagine webcam dekat Kelantan habis. Dekat Shopee, dekat Lazada pun out of stock. Maksudnya sekarang semua orang dah mula faham. Oh, boleh pun kita berjumpa secara maya. Selama ni set up sampai berpuluh-puluh ribu tak guna pakai pun. Video conferencing lah apalah. Rupa-rupanya melalui apps yang sedia ada ni, kepelbagaian jenis bentuk dan juga aktiviti boleh kita lakukan. Baik. So, kita nak tengok pula yang kedua. Era digital berada di antara, pada saya berada di antara, sebab dia peralihan industri revolution yang kedua dan yang ketiga. Dia berada di antara. Dia punya tengah tu dia nak switch. Okay, dia nak switch. Walaupun dia switch, sekarang ni dia dah pergi ke era yang dikatakan sebagai smart. Okay, yang dikatakan sebagai smart. Kita tengok digital dah. So kita nak tengok smart. Smart, mana smart? Okay, kejap Smart, okay, ready. Thank you.
Okey. Baik. Apa yang kita nampak tadi dekat dalam supply smart chain. Okey, smart supply chain ni. Okey. Kita tengok tadi digital eh. Digital berbeza supply chain smart supply chain berbeza dengan digital. Okey. Digital ini dia menggunakan data-data secara dia belum betul-betul orang kata apa integrated. Kalau ada pun yang dah integrated, dia secara tidak fully integrated. Okey, dia ada data yang dihantar itu ni dan sebagainya. Without by monitoring manually. Okey, manually. Okey, manually. Kalau kita tengok smart, okey, kalau kita tengok smart smart supply chain ni sepanjang perjalanan lori ais tu tadi, kalau kita tengok ada suhu yang naik, ada suhu yang sedang dan sebagainya, semuanya dihantar pergi ke terus ke sistem. Okey, dalam dunia smart teknologi ini semuanya berkaitan dengan sistem. Okey, real life 24/7 sistem. Jadi dia sistem dengan device tu, okey, software dan hardware tu berinteraksi antara satu sama lain. Driver ni dia just bawa. Dia set satu temperature menggunakan satu sensor di dalam lori, okey, untuk mengekalkan suhu ais dan sebagainya. Data tu bila berlaku pengurangan ataupun kenaikan suhu tu tadi, dia akan hantar pergi kepada center. Okey, sistem yang monitor tu. Okey, kalau berlaku kebocoran dan sebagainya, sistem akan hantar alert kepada rescue team. So rescue team akan datang. Punca dan masalah itu si untuk nak orang kata apa, nak menyediakan intelligent system ni, okay, intelligent system ni bukannya senang, okay, bukannya senang, sebab sistem itu sebenarnya perlu berfikir logik, mengikut logik manusia berfikir. Tu kita kena ingat, okay, bila you sebagai entrepreneur, okay, you entrepreneur, smartpreneurship orang panggil, smartpreneurship. Kenapa smartpreneurship? Aku bukan sekarang ni kita tak boleh lah declare, orang kata apa, declare smart apa nama, orang kata apa, apa aku nak cakap ni, aduh, okay, usahawan maksudnya, usahawan. So usahawan ni kita tak boleh declare kata kita ni usahawan yang biasa. Tu saya nak cakap. Bukan biasa-biasa. Bila bukan biasa-biasa, maksudnya kita adalah smartpreneur. Dulu technopreneur. So sekarang smartpreneur. Bila smartpreneur ni kita menggunakan digital lah. Okay, kita menggunakan digital. Dan kita gunakan satu software, dan kita perlu gunakan satu software untuk kita monitor ke mana arah ataupun ke mana produk kita, supply and demand dan sebagainya. Itu perlu, okay, itu perlu dan sangat-sangat penting. Okay, sebab zaman smart ni lah yang kita rasa macam dah mudah, 50% mudah, tetapi kita tak nampak yang bahawa yang future, okay, yang future teknologi itu lebih memudahkan. Okay, lebih memudahkan dan menyenangkan. So by having orang kata apa, maklumat di hujung jari sahaja, okay, maklumat di hujung jari sahaja, kita boleh dapat pelbagai. Okay, contoh kalau kita tengok sekarang ni yang dah mula pergi kepada future teknologi ni, ada beberapa syarikat besar, okay, ada beberapa syarikat besar di luar negara yang telah pun menggunakan teknologi-teknologi future. Sebagai contoh macam drone lah, yang kalau kita tengok, yang sering kali kita tengok ada drone. Okay, so right, saya nak share pula dengan you future. Okay, future kita tengok kan, kita tengok.
supply chain is drastically changing. With the increase in technology, the access to data, and making that available across your end-to-end network, what it might look like in 5 years' time is very different from today. Products, workforce, industrial assets will be connected. Collaborative robots will support the operator to work in a better and a safer way. It's going to be enabled through technology, through ecosystems, through people and capabilities that only we can dream of at the moment. The changes that we are seeing in the market are quite dramatic. And if organizations aren't looking for where disruption has come, they're going to be disrupted themselves. I think historically, supply chain was relegated to being a back office support function. I think as we move forward, it's not just about having a great product or service, it's about delivering a great customer experience. Customers want choice, they want personalization, they want what they want, where they want it, when they want it. And all those have implications on the supply chains. One of the key barriers to modernizing the supply chain is just understanding the digital technology landscape out there, whether that be blockchain or robotics or AI. But one of the biggest challenges our clients face is sorting through that noise. Not asking which technology will be implemented, but which set of skills and competencies the supply chain will need to allow this vision of the future. There's a huge amount of upskilling, knowledge transfer, different skills that are going to be required for supply chain professionals over the next 5 to 10 years. An organization with a successful supply chain is well connected to its customers and using internal and external information to flow that through end to end. So it can be very proactive in the way that it manages that to meet those customer needs. The future supply chain will not be able to deliver all the competencies and capabilities itself. It will need to tap into an ecosystem of cloud providers, different technologies, understand where it can leverage those skills, where it can supplement what their core capabilities are. They're able to operate with all of their partners as one virtual organization with shared information, shared process, shared decision support. Those are the companies that are going to win. Right. Okay. Future supply chain management. Okay. Future supply chain management. Apa yang you boleh digest daripada supply chain management? Kalau boleh kita tengok siapa boleh reply. Siapa boleh reply? Baik, apa yang kita dapat tengok dalam video tadi, era digital which is kita bermain dengan data. Era smart kita bermain dengan sistem. Era future kita bermain dengan integrating. Okey, kita integrate dengan artificial intelligence, kita integrate dengan information management, knowledge transfer and whatsoever, and a part of it yang menjadi paksi di dalam perindustrian adalah robotik. Okey, adalah robotik. So kalau kita tengok musim COVID, di China telah mencipta satu robot, okey, satu robot yang dinamakan sebagai robot penghantar makanan, robot penghantar makanan kepada pesakit COVID. Jadi di situ itu yang saya kata, kita Malaysia kita tidak pernah kena bencana yang seteruk ini, dan kita Malaysia ni berada di dalam satu peta peta yang memang bebas daripada segala ancaman dan juga kemusnahan. Jadi orang-orang di Malaysia ni dia lebih kepada passive thinking.
kalau di negara luar yang mempunyai pelbagai orang kata apa, bencana dan sebagainya, mereka ni hebat. Kita boleh anggap mereka ni sebagai seekor anak-anak yang sentiasa orang kata apa, bekerja dan meningkatkan kapasiti produk dan juga pembinaan daripada masa ke semasa. Jadi dia orang sentiasa berfikir bagaimana untuk memudahkan urus niaga hari-hari, urusan hari-hari dan sebagainya. So you sebagai usahawan muda, you kena ambil peduli ya, you kena ambil peduli berkaitan dengan teknologi dan juga artificial intelligence ni. Sebab kita tak selamanya akan berada di dalam zaman digital. Zaman digital telah lama berlalu meninggalkan kita. Kita berada di dalam keadaan smart. So kita sekarang ni berinteraksi dengan software dan juga sistem. So future dah tak lama future. Tahun 2021 is about to wave all the people. Okay? Human ada human, tetapi dalam satu kelang tu yang berkapasiti pekerjanya 3,000 orang ke 5,000 orang, yang akan tinggal hanya orang-orang yang tahu tentang IT sahaja, which is IT technician yang handle robot-robot ini. Jadi daripada keseluruhan 5,000, 3,000 ke 5,000 tu, kelang hanya memerlukan sejumlah dalam 0.5% sahaja ataupun 0.1, tak sampai 100 orang. You just imagine. Habis tu ke mana arah tuju manusia? Okay, mungkin you berpeluang anak-anak cucu cicit kita, cucu cicit you nanti. Okay, sebab itulah bila negara luar, negara maju yang memperkenalkan teknologi-teknologi seperti ini, kita negara ketiga ni sebagai negara pengguna, kita sakit. Kita sakit kalau kita tidak ada ilmu ni. Kita senang sekiranya kita menggunakan ilmu yang digunapakai. Lama mana nak pakai lori? Cuba cerita. Lama mana nak pakai lori? Okay. Kita kita boleh pakai kereta kontrol ke apa ke, whatsoever lah. Sebab apa? Crazy people things and make crazy things. Something yang macam tu. So you sebagai smart entrepreneurship ni, you kena banyak venture. Biarlah orang kata gila budak ni, gila dia ni nak buat benda tu, nak buat benda ni. Asalkan perkara tu memudahkan kita dan kita dapat data dan sebagainya untuk kita pengoperasian kita pada setiap hari, profit pun not that bad. So okay, kita pakai je. Macam sekarang skala di Malaysia ni, sebab kita negara kecil, dia negara kecil, penggunaan drone itu dikontrol sebab dia boleh terbang. Dia tu kadang-kadang boleh, bukan kadang-kadang lah, memang sememangnya mengganggu sistem penerbangan. Dan kita kena ingat dan you kena ingat dan saya pun kena ingat, masyarakat Malaysia ni adalah bukan masyarakat yang berdisiplin. Hanya 0.1% saja yang berdisiplin. Itu pun duduk dalam tentera, dalam badan beruniform pun ada yang ingkar perintah dan tak berdisiplin. Ini kan pula lagi orang civilian. Ini orang awam macam kita. So, dalam bisnes perlu ada disiplin. Perlu ada disiplin. Kalau kita kata RM10.50, RM10.50 lah. Cuba tengok macam mana bangsa-bangsa lain yang berniaga. Boleh buat duit? Boleh buat duit. Tetapi kita ni lebih kepada berniaga nak untung cepat. Yang paling penting, iri hati. Itu yang penting, iri hati. Bukannya kita ni nak fikir tentang apa yang, what next. Okay, what next. Apa yang akan berlaku ke depan, ke depan, ke depan. Orang berfikiran macam tu tapi kita tidak. Kalaulah dalam kita kata, okay, kelang A, you buka kelang A, bangsa lain buka kelang B. Produk yang sama, katakanlah you jual ayam, dia ni pun jual ayam pula, jual apa lah yang best sikit, jual barang plastik lah contoh barang plastik macam mangkuk apa semua tu secara digitalnya ataupun secara smartnya, you menggunakan data-data yang sedia ada. Okay, bentuk pun you disebabkan oleh, sayanglah kita kena pakai bantu masyarakat kampung dan sebagainya, kita buat secara half teknologi.
okay, kita buat secara half teknologi. Bila kita buat half secara half teknologi, jangan. Okey, bila kita buat secara half teknologi itu, dia akan jadi lambat. Okey, dia akan jadi lambat. Jadi company yang B itu yang membuat produk yang sama, dia menggunakan teknologi robot. So cuba you bayangkan supply and demand, supply and demand. Walaupun you hebat, quality you lebih senior berbanding dengan yang B ni, tetapi disebabkan oleh B ni boleh memenuhi kehendak dan keperluan masyarakat pada masa tu, you semakin lama semakin ketinggalan. Bila tertinggal tu lah you yang kita nak kacau member sebelah. Sebab apa? Kita sentiasa rasa macam okay lah, too pleasant lah, okay, complacent. Kita rasa macam senang dengan apa yang kita ada. Padahal dalam teknologi ni, dalam industri, kita kena bersaing. Tetapi kita tidak ingat sebagai seorang usahawan, kita tak ingat yang kita perlu bersaing. Alah, kalau tak bersaing dengan jiran sebelah cukup lah, kan, asalkan aku dapat hidup hari-hari, tidak pada orang lain. Tak boleh macam tu. Semua orang nak berjaya, semua orang nak kaya, tak ada orang yang nak miskin. Itu masalah dia. Sedangkan Allah jadikan dalam kehidupan ni ada baik, buruk, miskin, kaya dan sebagainya. Tetapi tergolong di manakah golongan itu, terpulang kepada manusia itu sendiri. Masya Allah Ustaz, ini berkuliah. kan, tak usah kecek agama sangat lah. Kecek-keceknya, payah bahasa pula. Boleh nampak eh? Boleh nampak. Jadi saya sebagai pensyarah IT berharap tak rugi tak rugi sebenarnya awak ambil kos yang berada di luar esok-esok, pergi kepada kursus MBS, pergi kepada kursus IG advertisement ke apa whatsoever yang menarik minat you. Okay, menarik minat future entrepreneur yang ada di depan saya, which is known as smartpreneurship. So now you need to think how to do what next in the future. So robots akan digunapakai. Okay, robots akan digunapakai. Meaning to say that robot is the most low cost and have the high efficiency untuk replace tendency untuk replace manusia. So di mana kita, pokok pangkalnya sekarang, di mana kita manusia? Adakah kita berada di rumah seperti dalam cerita Surrogate? Okay, S-U-R-R-O-G-A-T-E-S. Tengok cerita Surrogate tu. Bruce Willis berlakon. Apa yang telah terjadi kepada manusia? Manusia semua dah tua-tua duduk dalam kompartmen cube macam kursi Ogawa tu. Yang bekerja hanyalah dia punya avatar sahaja. Kena tengok ah, kena tengok. Kita tengok movie ni bukan tengok cerita yang biasa-biasa. Tengok cerita-cerita fiksyen ni. Okay, apa yang digambarkan oleh digembar-gemburkan oleh media-media apa ni, televisyen barat dan movie barat tu, ada sebenarnya benda tu dah ada. Okay, benda tu dah ada. Cuma kita di Malaysia ni je lah tu propa. Benda dah ada. Okay. Kalau kita tengok dari segi military punya weapon and advancement dan sebagainya, US semua dah ada dah. Cuma dia tak cerdik pasal COVID dia. Kan? Dia nak lead segala-gala termasuklah penyakit dan juga kematian. Itu apa ni, sorry to say lah. Kan? Benda boleh bendung, kita bendung lah. Sebab ialah bergantung kepada pemimpin sesuatu negara. Jadi setakat mana kita nak bercucuk tanam eh? Sekakang kera ke? Ambil kera tu, bawa sini aku nak minyak kangkang kau, kau kira kangkang kera tu. Kan? Kesian kera tu, terpaksa lah terpopak kangkang dia, mengangkang duduk kira-kira. Ni sekakang kera ni, kalau nak buat apa? Ambil lah beribu kangkang kera, barulah sedap sikit, baru besar kan? Terkangkang, kangkang lah. Kali kau lepas beruk tu, kangkang-kangkang dia panjat pokok apa nama ni tu. Jangan bahaya, kesian apa nama ni, tukera tu kan. Kau nakal sangat, kau kacau pokok kayu buah aku,
Amin sini aku nak kira kangkang-kangkang kau. Haa, macam tu kan. Okay. So, nampak peredaran dunia, peredaran dunia dan juga peredaran teknologi. You should worry ya. You should worry. Janganlah menangis. Siapa ni? Fatihah Najihah, jangan menangis. Memang kita ketinggalan dah. Dah macam tu dah. Tu saya kata, tidur lagi. Leka lagi. Sebab tu lah Tun Mahathir kata, Melayu mudah lupa. Leka memanjang. Kan? Jangan leka. Baca, jangan duk tengok FB saja. Ada maklumat yang bagus dalam FB ni, tetapi banyakkan baca artikel. You jangan ingat, you keluar, you akan jadi usahawan. Tak semestinya. You akan jadi sawan dulu. You akan jadi sawan dulu. Mana lah aku nak kerja? Mana lah? Kerja apa lah? You akan jadi macam tu lah. Last kali tu. Kenapa tu kiah anak kau? Entahlah, sejak graduate aku tengok dia tengok cicak dekat atas ciling. Tengok pucuk pokok. Ada apa aku pun tak tahu. Aku dan aku pergi duduk kat dia, aku pun tumpang sekali tengok. Kau tengok apa nak? Tengok masa depan mah. Kau ingat masa depan kau tu macam apa nama tu, buah nak jatuh ke bawah? Dah macam telur di hujung tanduk tau. Kena ingat. Jangan complacent sangat, jangan rasa selesa sangat. Oh, aku dah jadi graduan. Kebenaran. Kan? Grad standard bro. Gua grad for flat. For flat pun tak reti buat kerja, buat apa? Kan? Suruh sapu sampah pun tak betul. Tak usah cerita lah, for flat ni. Kan? Masuk kerja, cuba tengok champion ke tak champion. Siapa yang boleh kawan, siapa yang akan menjadi lawan. Ini the real things yang you kena fikir tau. Jangan asyik nak tidur je. Bulan puasa bedah tidur, pukul 1 baru bangun. Siap bapak bangun, jolok bontot lagi. Bangun. Tu ada yang dah kena lah tu, yang ketawa yang apa tu. Tahu ni anak-anak dara ni, anak aku pukul 1 tengah hari petang baru bangun kalau aku tak libas dengan tali pinggang. Kau jangan main-main dengan aku libas semua ni yang ada kat depan ni. 71 orang aku libas dengan tali pinggang. Okay. Penting tolong. Macam ada kawan-kawan kita kata yang boleh dah, dia dah nampak synchronization dengan retail dan sebagainya. Tolong gunakan IT ni dalam ketah-ketah kerja. I mean dalam you punya assignment, you relate dengan IT ni. You kena, IT ni dia kena sentiasa main. Okay? Tinggal power. Kau bukan power IT, kau tinggal. Siapa yang ada power IT tu, kawan dengan dia. Kau ada IT tak? Tak ada IT, reject. Suami pun sama juga. Ni mak nak kenalkan ni, ada ni mak skema ni, jiran sebelah. Dia ada subjek IT tak dia ambil? Tak ada rasa. Dia subjek ekonomi ke apa. Ada IT tak? Tak ada rasa. Reject. Macam tu lah. So kena ada IT lah. Kan, sebab cik pandai IT. Ni tengok ni. Sumbat earphone ni pun kira pandai IT jugalah sebenarnya. Kan, sebab gadget yang kita guna pakai pun sekarang, kalau kita tengok dekat apa earphone pun dah wireless kan. Sync pakai Bluetooth kan. Dan kalau kita tengok charger handphone pun sekarang dah wireless. Okay, wireless. Samsung sebagai contoh Samsung. Kalau kita tengok, lepas tu phone dengan phone dia boleh charge. Dan jadi Samsung itu lebih ke depan lah. Okay. Asma, ada nak cakap apa-apa ke? Oh, adik dia main. Ke kucing dia tu duk kais-kais dekat screen tu. Tak, dia ni. Okay. Beza sangat berbeza. Digital, smart and future. Sangat-sangat berbeza. Tapi yang menjadi kerisauan adalah future. Okay, future technology. Dan orang akan, dari segi kemanusiaan, akan fikir ke mana manusia akan pergi. Okay. So, adakah perlu lagi menghasilkan berpuluh-puluh ribu graduan untuk bekerja? Dan awak kena ingat sehingga sekarang ni, kalau tak silap saya, dah
ada 10 pekerjaan yang akan hilang. Okey, 10 pekerjaan yang akan hilang. Termasuklah orang kata apa, itu orang yang apa apa pembantu account lah itulah inilah yang bagi yang buat saya manual lah, yang buat saya filing apa semua, dia akan hilang. Cuba search tengok dekat dalam Google pekerjaan yang akan hilang ke apa ke, cuba tengok. Di Malaysia sendiri pun diorang dah buat survey dan diorang dah identify hampir 10 pekerjaan yang akan hilang. Okey, itu berbahaya. Kita tak tahu kita tergolong di dalam yang mana satu. Kita takut bila kita apply tiba-tiba dimasukkan. Bila dimasukkan kemungkinan kita akan buat kerja lain. Tetapi sebagai seorang usahawan sambil-sambil belajar, ada mana kursus-kursus IT itu, ambil. Okey, ambil. Jangan tak ambil. Sekarang ni bila dah terlalu banyak, kursus tu dah jadi murah, RM25, RM150, mungkin pada you mahal. Tetapi demi masa depan yang cemerlang, kebenaran, kan? Kena invest, nak jadi usahawan kena berani invest. Saya tengok kawan-kawan saya dalam business counselor tu, invest, okay? Samping ada syarikat, diorang banyak apa nama, ambil orang kata apa, belajar sijil berkaitan dengan apa nama ni, IT ni. Okey, tengok dia tengok bisnes apa yang dia guna pakai, yang dia buat, sistem apa yang boleh memudahkan ataupun yang boleh cater supply and demand. Dia kena macam tu. Okey, zaman tidur kita, masa tidur kita pun sekarang kalau kita tengok dah makin kurang. Okey, dah makin kurang. Dulu orang tidur cukup 8 jam. Percaya tak? Orang tidur dulu cukup 8 jam. Sekarang dengan TV-nya yang tak tidur, kan? Amalan kita yang makin kurang, bangun tengah malam bukan buat tahajud, bangun buka TV sebab tak boleh tidur. Last kali tidur, TV tolong tidurkan kita, TV terjaga sampai pagi, kita yang tertidur. Kan? Itu hakikat yang perlu kita sedari. So, sedarilah wahai anak-anakku. Kan? Masa tidurmu sudah pendek. Kiamat dah makin dekat. Jom kita pergi ambil kain siadah, kain semayang, kita solat sekarang ni. Kan? Kita ni hidup dalam dunia kealpaan sebenarnya. Kemana kita nak bawa diri kita? Tepuk dada, tanya diri sendiri lah . So, pelbagai bentuk usaha dan juga bantuan telah diberikan dan akan diberikan. Okay, walaupun ingat walaupun you berada di dalam bisnes berskala kecil, tolong apply teknologi. Tolong apply teknologi. Okay, jangan tak apply, tolong apply. Sebab sebagai smartpreneurship ni, kita kena fikir supaya kita gunakan mesin untuk membantu kita mempermudahkan kerja harian. Okay? You all kena ingat sekarang you all tak bekerja. Bila you all bekerja, so you all nak kena handle human resource. Human resource ni adalah manusia yang tak datang kerja. Kerja kerana Allah Ta'ala, lillahi ta'ala, tak ada masalah. Jujur, datang. Tak ada masalah. Dia ada dua . Yang datang memang nak kerja ataupun yang datang memang nak duit. Ni bagi dua cukup lah, dua dalam keadaan manusia ni. Kalau yang datang memang bekerja di lahir ta'ala, kita tegur apa pun dia akan muhasabah diri dan sentiasa menaikkan orang kata apa, produktiviti kerja. Kalau yang datang kerana duit, yang ni payah bahasa. You're fired. Itu saja. Okay, sebab apa? Ibarat kata kita nak menanggung biawak yang hidup, bagi bela, bagi makan, bagi bela, bagi makan, kan? Tak salah, tetapi halalkah? Itu ia pula yang menjadi paksi kita, kan? Itu kita kena fikirlah. Okay? Kena fikir, tolong fikir. Baik, sekarang dah 11.20, so saya rasa setakat itu saja pada pagi ini.
Terima kasih banyak-banyak kerana attend. So kita tahu ada kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita yang tak dapat pada pagi ini. Saya akan nanti bila saya dah create e-attendance nanti, saya akan maklumkan buka daripada bila sampai bila. Apa lagi? Okay, sebelum saya habis, tolong panjang-panjangkan kepada rakan-rakan yang lain. Saya dapat maklum daripada info UR Response, 113 pelajar telah berjaya menduduki midterm test. Tahniah saya ucapkan dan terima kasih banyak-banyak atas komitmen yang lain. Okay, tepuk tangan, tepuk tangan. Yeay. Okay, terima kasih. Dan yang hanya yang akan receipt adalah 14 yang reply yang mempunyai alasan-alasan yang okey lah. Ha, okey lah kan. Ha. Ha. Okey lah. So yang akan receipt adalah 113 campur dengan 14, semua total pelajar saya adalah 127 orang. Jadi 14 orang saja yang missing. So 14 ini nanti kalau ada yang berada sekarang di dalam Google Meet, saya akan maklumkan balik setelah saya berbincang dengan pensyarah-pensyarah kawan-kawan saya yang lain. Okay. Ialah di sebalik kesenangan adalah kesusahan, kita faham kan, kita ni manusia bermain dengan teknologi ni kan. Baik, itu sajalah daripada saya, terima kasih banyak-banyak. Okay, jaga diri, stay safe, duduk rumah, jangan lari, makan cukup, tidur kurang. Okay, tidur kurang, solat lebih. Okay, solat lebih. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.